Pamer kertas undi, Sanusi akan dipanggil, rakam keterangan, kata KPN. Polis akan memanggil Menteri Besar Kedah, Sanusi, berhubung tindakannya menayangkan kertas undi kepada petugas media ketika proses pengundian PRN Sabtu lalu. Ketua Polis Negara Tan Sri Nazaruddin Hussein berkata siasatan berkaitan kejadian tersebut dijalankan bawah Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954. Siasatan lanjut berhubung kejadian akan disiasat termasuk bawah Seksyen 5-1 dan Seksyen 26-1-G Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954, katanya. Beliau berkata demikian kepada Sidang Akhbar selepas majlis serah terima tugas pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman. Mengulas lanjut, Razaruddin berkata kertas siasatan yang lengkap kemudiannya akan diserahkan kepada Peguam Negara untuk tindakan selanjutnya. Pada Sabtu, media melaporkan Menteri Besar Kedah, Sanusi Muhammad Nor didakwa melanggar Akta Kesalahan Pilihan Raya 1954 apabila secara sengaja menayangkan kertas undi kepada petugas media.